Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Silakan Yang Berhormat Menteri Parlimen dan Undang-Undang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tuan Yang Dipertua, Ahli-Ahli Yang Berhormat sekalian. Saya ucapkan terima kasih kepada Ahli-Ahli Yang Berhormat yang telah membangkitkan isu-isu berkaitan dengan JPM semasa perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 Perekat Dasar ini khususnya yang menyentuh mengenai portfolio saya, Parlimen dan Undang-Undang dan agensi-agensi yang di bawah seliaan saya Iaitu SPRM SPR dan juga Jabatan Perkhidmatan Awam JPA Sesungguhnya JPM menghargai segala pandangan Teguran dan cadangan Serta saranan ahli-ahli yang berhormat sekalian Bagi memudahkan jawapan dan penggulungan Saya akan menjawab berdasarkan Isu-isu utama yang dibangkitkan Oleh ahli yang berhormat Isu pertama, isu perundangan dan kehakiman Ya berhormat Langkawi yang saya amat hormati menyarankan supaya perbicaraan di mahkamah diteruskan semasa pandemik COVID-19 dengan mengurangkan pemerhati dan media serta amalkan jarak fizikal. Sebagaimana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum bahawa pandemik COVID-19 telah memberi kesan yang drastik kepada urusan harian, tata cara operasi standard dan juga perjalanan tugasan di mahkamah Sehubungan dengan itu, Badan Kehakiman Malaysia sentiasa komited dalam memastikan akses kepada keadilan disampaikan kepada semua lapisan masyarakat. Beberapa pendekatan telah dilaksanakan bagi memastikan kesinambungan akses kepada keadilan atau continuing access to justice dengan izin dapat dilaksanakan. Dalam hal ini, Badan Kehakiman telah meningkatkan kebergantungan kepada penggunaan teknologi dalam urusan operasi mahkamah di mana antara langkah yang diambil termasuklah mengadakan pengendalian prosiding mahkamah secara dalam talian melalui sistem e-review, e-mail dan juga pendekatan kes melalui sidang video bagi kes-kes sivil -kes selaras dengan pindaan terbaru peruntukan Seksyen 15 kapitel A Akta Mahkamah Kehakiman 19 64 yang mula berkuasa pada 22 Oktober 2020, antara lainnya ia membenarkan apa-apa prosiding sivil atau jenayah dijalankan menggunakan teknologi komunikasi jarak jauh demi kepentingan keadilan. Projek rintis bagi perbicaraan kes secara sidang video telah dijalankan di Mahkamah Terbuka Bilik Bicara Mahkamah Persekutuan 1 pada 9 November 2020 yang lalu yang mana ia melibatkan dua kes rayuan sivil dibicarakan oleh lima panel hakim dan dua kes rayuan sivil yang dibicarakan di hadapan tiga panel hakim mahkamah hakim-hakim mahkamah persekutuan. Kesemua panel hakim ini akan berada di mahkamah terbuka manakala pihak peguam berada di stesen masing-masing. Mahkamah Persekutuan juga secara rintis telah mendengar kes-kes rayuan jenayah habeas corpus secara dalam talian di Mahkamah Teknologi. Inisiatif bagi mendengar kes-kes habeas corpus ini adalah untuk memastikan hak-hak kebebasan individu dapat dijamin dengan menyenaraikan kes rayuan pada kadar yang segera walaupun dalam situasi pandemik yang sedang berlaku pada masa ini. Walau bagaimanapun, dalam hal ini Tuan Yang Dipertua, proceeding dalam talian ini adalah sebagai alternatif sahaja tidak menghalang pihak-pihak untuk meneruskan perbicaraan kes mahkamah secara konvensional dengan pematuhan SOP yang ketat sebagaimana yang disarankan oleh uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Ma terima kasih Yang Berhormat Kota Baru. Kalau Yang Berhormat Kota Baru masih ingat lagi ketika kita membahaskan pindaan kepada Akta mahkamah Kehakiman, uh, saya adalah salah seorang yang lantang membantah kepada pindaan pindaan ini. Tapi persoalan saya adalah sekarang kalau pindaan-pindaan ini telah pun dibuat, kenapakah kita masih tidak mengamalkan pindaan ini terutamanya bila ia melibatkan perbicaraan-perbicaraan yang uh, penting seperti yang melibatkan kes yang berhormat Pekan. Bukankah tidak pindaan-pindaan ini digunakan oleh mahkamah untuk kita teruskan dengan perbicaraan yang berhormat Pekan supaya tak tak ditunda kes tersebut. Kerana ini adalah kes yang uh, begitu penting yang rakyat sedang lihat. So kalau kita buat pindaan tersebut Tetapi pindaan itu tidak diamalkan Tidak dipraktikkan Maka menjadi sia-sia sahaja Yang berhormat Terima kasih Terima kasih Jelutong Sebagaimana saya sebutkan tadi bahawa Pelaksanaan uh, perbicaraan di masa COVID ini Adalah tertakluk kepada Pematuhan garis panduan uh, keselamatan yang ketat SOP Ini termasuklah apabila ianya melibatkan uh, Orang kena tuduh Apatah lagi saksi-saksi yang dibawa ke mahkamah yang bukan pada masa satu orang saksi memberi keterangan, saksi-saksi lain perlu berada di mahkamah terutamanya untuk identifikasi ataupun pengecaman saksi. Inilah yang dihadapi oleh mahkamah menyebabkan kebanyakan kes-kes ini terpaksa ditangguhkan buat sementara waktu. Terima kasih. Yang kedua yang berhormat seputih. Ada ya? Ya. Mencadangkan kerajaan bersama AGC ataupun Attorney General Chambers mengambil langkah membuat kajian mengurangkan jumlah banduan pesalah kes kecil melalui pembebasan sekaligus dapat mengurangkan jangkitan Covid-19 di penjara. Untuk maklumat Yang Berhormat uh, ahli Yang Berhormat uh, seputih dalam hal ini bahagian pendakwaan Jabatan Peguam Negara telah mengadakan beberapa mesyuarat dengan semua agensi penguatkuasaan supaya langkah pengurangan jumlah banduan dalam tahanan dapat diambil. Antara langkah yang telah diambil untuk mengurangkan jumlah bantuan pesalah kes kecil ini ialah antaranya menawarkan compound bagi kesalahan yang boleh dikompound, compoundable case dengan izin. Timbalan pendakwa raya yang kedua timbalan pendakwa raya memohon hukuman denda yang setimpal dalam jumlah yang mampu dibayar oleh pesalah-pesalah itu, reasonable amount dengan izin. Yang ketiga tempoh tahanan riman pesalah diambil kira sebagai tempoh hukuman. Walaupun riman tu sepatutnya tak dikira, tapi diambil kira sebagai sebahagian daripada hukuman penjara. Yang keempatnya, TPR juga memaklumkan kepada mahkamah tentang hukuman alternatif kepada pemenjaraan. Antaranya, hukuman perintah khidmat masyarakat. Untuk pesalah muda di bawah sub perenggan 293 1 i 1 Roman CPC. Yang kedua, melepaskan dengan amaran. caution and discharge. Di bawah Section 173 Kapital A CPC. Yang ketiga, bond berkelakuan baik di bawah Section 294 CPC. Yang keempat, bond keamanan di bawah Section 67 CPC. Dan yang kelima, perintah kehadiran wajib di bawah Section 5 Akta Kehadiran Wajib Pesalah-Pesalah. Itu antara perkara-perkara yang diamalkan di mahkamah dan syukur perkara ini telah berjalan dan memberi kesan yang amat baik sekali. Tuan yang dipertua yang berhormat seputih juga, banyak dia, eh, meminta kerajaan membincangkan dan mengharmonikan hukuman kesalahan kecil yang selalunya kata beliau double standard. Untuk makluman Yang Berhormat Seputih dan Ahli Yang Berhormat, kuasa untuk menjatuhkan hukuman adalah budi bicara kehakiman Hakim atau magistrate yang mengendalikan kes itu Dia punya budi bicara Judicial uh, discretion Kepada mereka dengan izin Tidak ada sebarang peraturan khusus Berkaitan dengan pemakaian Kuasa budi bicara tersebut Hakim dan magistrate Bebas membuat keputusan Selagi mana keputusan Yang dibuat adalah berdasarkan Prinsip penghukuman Dan kerangka perundangan Cannot go beyond that Dengan izin Sesungguhnya hukuman yang dijatuhkan adalah dalam ruang lingkup hukuman yang dibenarkan saja oleh undang-undang bagi sesuatu kesalahan yang dituduh kepada tertuduh. Tu Justru itu yang berhormat seputih isu diskriminasi atau double standard tak pernah berbangkit kepada mahkamah selagi mahkamah menjatuhkan hukuman selaras dengan peruntukan yang diberikan di bawah undang-undang. Namun demikian mana-mana pihak sebagaimana yang berhormat seputih pun maklum. Selalu juga masuk mahkamah ya. Eh? Mana-mana pihak yang tidak berpuas hati, ada parti yang tak berpuas hati dengan keputusan mahkamah yang mana mereka anggap dengan izin manifestly excessive or inadequate atau tidak cukup boleh membuat rayuan ke mahkamah yang lebih atas. Dijelaskan juga bahawa penetapan hukuman adalah satu proses yang subjektif sebagaimana yang di Putuskan oleh Yang Arif Raja Azlan Shah dalam kes yang terkenal, kes Liao Xiaolong versus PP tahun 1970, Raja Azlan mengatakan penetapan hukuman bergantung kepada fakta dan hal keadaan satu kes. Yang kedua, Hakim dan majistret bebas menentukan tujuan hukuman, prinsip hukuman, hukuman yang memadai dalam ruang lingkup yang diperuntukkan oleh undang-undang. Dan yang ketiganya, hakim dan menyesret mempunyai tanggungjawab untuk mengimbangi faktor-faktor termasuk mitigasi, mitigation, rayuan untuk mengurangkan uh, hukuman oleh pesalah dan juga kepentingan pesalah, mangsa dan juga kepentingan awam sendiri. Tuan yang dipertua, Ya Bohmat Pucung, sahabat saya bertanya boleh, atau boleh mohon saya jelasan. Ya. Boleh tanya. Terima kasih ya, Tuan ha, Speaker. Masuk. Ya dan juga uh, yang berhormat Menteri, adakah perbincangan ini juga melibatkan pihak uh, polis dan juga uh, pihak uh, magistrate dan kerana kita lihat selalunya uh, magistrate yang muda yang masuk mereka nak mengamalkan uh, keadilan dan selalu uh, yang hukuman yang berat dijatuhkan oleh mereka. Uh, yang semua ini menyumbang kepada kesesakan dalam penjara dan juga kita lihat yang tiap-tiap hari bila uh, menteri pertahanan uh, menteri kanan pertahanan mengumumkan berapa orang yang melanggari uh, SOP Covid itu ditangkap selalunya tiap-tiap hari beratus-ratus orang kadang-kadang ada orang yang uh, memang tak sengaja makan macam saya sekarang saya nak cakap jadi saya pakai saya punya mask macam ni ini juga akan lah dipaksa saya mungkin akan didenda dan bayar satu ribu ringgit semua ni is very unnecessary orang sudah ramai orang sudah sangat miskin tapi kalau mereka tak mampu bayar lepas tu kena masuk lokak jadi semua ni menyumbang kepada kesesakan dalam lokak dalam polis dan juga penjara saya terima tak pasti sama ada perbincangan ya. ni ada melibatkan yang pihak-pihak ini terima kasih Seputih saya rasa apa yang telah saya jawab tadi adalah langkah-langkah untuk mengurangkan jumlah banduan ataupun pesalah masuk dalam mahkamah. Yang keduanya saya tak berapa setuju dengan seputih mengatakan majistret-majistret yang baru ni lah yang menyebabkan dia jatuh hukum tinggi-tinggi atau ramai-ramai. Saya pernah jadi majistret, mungkin uh, pucon tak pernah jadi. Mula-mula saya jadi majistret, saya jatuh hukuman satu hari penjara. Saya balik rumah sudah tak tidur, tak lena. Betulkah saya jatuh hukuman satu hari penjara? Jadi majistret yang awal ni sebenarnya dia ada panduan. Ini saya sebut di pejabat ketua pendaftar Mahkamah Persekutuan telah mengeluarkan satu buku sebagai panduan magistrate yang muda-muda ini dinamakan Bench Book Criminal Law Second Edition 2014 yang yang memberi panduan kepada magistrate-magistrate yang baru ni menjatuhkan hukuman. Jadi tak betullah kata mereka ni menjatuhkan hukuman mengikut uh, pemikiran mereka saja. Yang berhormat Pucung telah memohon penjelasan kerajaan berhubung dengan tindakan ke atas uh, JOLO berhubung dengan uh, wang yang dikatakan melibatkan JOLO ini. Untuk makluman yang berhormat sahabat saya Pucung, petuduhan secara in absentia terhadap JOLO bagaimana yang berhormat maklum juga telah difalkan oleh PDRM dan SPRM sebagai menang berikut 13 petuduhan di bawah Seksyen 41... Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram AMLA dan uh, empat pertuduhan di bawah sub-section 370 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007 dibaca bersama section 179 dan satu pertuduhan masing-masing di bawah perenggan 41 Akta AMLA dan dan juga perenggan 28 Akta SPRM yang dibaca bersama dengan section 23. Sehubungan so, dengan itu juga Waran Tangkap dan Interpol Red Notice juga telah dikeluarkan terhadap uh, Low Take-Away ini. Ya, yeah. Minta penjelasan uh, Tuan Speaker. Terima kasih uh, Menteri. Uh, saya uh, dengar bahawa ada tindakan diambil in absentia uh, yang bermaksud bahawa tindakan diambil uh, semasa tertuduh itu tidak ada uh, di dalam uh, negara ataupun di dalam mahkamah. Uh, tapi soal saya kalau kita keluarkan waran tangkap, red notice, interpol dan sebagainya uh, Adakah langkah-langkah diambil untuk kita cari mengesan untuk bawa balik penama ini Kerana kalau ada satu tindakan di mahkamah khususnya tindakan jenayah uh, Lebih berpatutan kalau kita ada penama tersebut kerana kena dengar pembelaan beliau dan sebagainya Dan juga uh, when it comes to execution of any orders made dengan izin uh, uh, datuk Speaker Jadi soal saya bertuju kepada itu kerana kita lihat rencana yang ditulis oleh Al Jazeera itu yang kononnya menyatakan beliau ada di Macau dan sebagainya. Jadi adakah tindakan diambil untuk kita mengesan uh, penama Jolo ini? Ya. Terima kasih. Tuan -tuan. Terima kasih uh, Pucung. Saya kira soalan ini lebih wajar dijawab oleh uh, Menteri Dalam Negeri. Walaupun demikian, satu maklumat umumlah kita mengetahui bahawa pihak PDRM dengan uh, kerjasama daripada Interpol telah berusaha mengesan mengesankan ini. Tapi sehingga sekarang ini, sebagaimana kita maklumlah belum lagi muncul-muncul dalam negara kita ini Itu usaha dilakukan oleh pihak polis lah. Saya rasa memadai itu saja yang Saya boleh jawab It's not within my jurisdiction Boleh, uh, Tuan Speaker Hanya saya, uh, kalau boleh penjelasan sedikit uh, Tuan uh, Menteri uh, Tadi ada kata bahawa tindakan telah difailkan uh, Dan diberi senarai tersebut Apakah status uh, kes tersebut uh, Sehingga sekarang uh, Saya tidak ada rekod secara ini Saya akan beri secara bertulis yeah, Please, thank you Yang berhormat Puchong juga telah membangkitkan isu berkaitan dengan bajet Jabatan Perguruan Negara yang dikatakan telah dikurangkan, mencatatkan penurunan, angka penurunan. Mengikut apa yang telah saya difahamkan bahawa bajet 2021 untuk AGC sebenarnya tidak mengurang. Pada tahun ini bajet untuk AGC adalah sebanyak 178 juta. Berbanding dengan pada tahun 2020, bajet 2020, 176 juta, iaitu kenaikan sebanyak 0.6% lebih tinggi. Namun demikian, yang disoal oleh Yang Berhormat Pucung adalah berkaitan dengan aktiviti pendawaan. Saya akui bahawa pada tahun ini, untuk bajet 2021, bajet untuk aktiviti pendawaan telah diberikan sebanyak 9.802 juta, Berbanding dengan tahun 2020 15.5 juta. Ini penjelasannya perbezaannya sebanyak 5698 juta. 36.7%. Penjelasannya ialah pada tahun lepas terdapat suatu peruntukan pembayaran emolumen sebanyak 150 jawatan tambahan pegawai undang-undang atau PUU grade L41 diluluskan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA secara pukal secara pukal 150 orang ini pada tahun untuk tahun 2019 pelantikan mereka dibuat tahun 2020 oleh sebab itulah menimbulkan satu anggaran yang tinggi untuk emolumen tetapi bagi tahun 2021 jawatan tambahan 150 grade L41 ini telah pun ditempatkan semula di Pejabat Penasihat Undang-Undang Negeri dan juga Pejabat AGC Cawangan-Cawangan di negeri-negeri mengikut keperluan dan oleh sebab itulah untuk peruntukan di AGC ini dikurangkan dan diletakkan di tempat yang lain. Itu penjelasan yang boleh saya berikan. Bukan melibatkan apa ni pengurangan gaji dan sebagainya, tidak timbul ini melibatkan perjawatan. Tuan speaker, ya. boleh saya mencelah entak penjelasan. Terima kasih untuk jawapan itu. Saya rasa menteri kita semua melihat kepada apa yang disebut sebagai tidak ada perbezaan hanya di mana terletaknya wang tersebut dan bagaimana ia akan diagihkan menurut keperluan. Tapi boleh saya dapat pengesyuaran juga daripada kerajaan di sini bahawa apabila kita lihat kepada mereka yang buat kerja pendakwaan, jabatan-jabatan terlibat dan juga hakim-hakim atau -hakim, magistrate yang berkaitan, kita perlu memberikan tumpuan kepada kerja mereka, Yang Berhormat Menteri juga faham perkara ini, ya. seorang yang juga beramal sebagai peguam dulu dan juga on the bench, boleh kita dapat assurance ya bahawa kerajaan juga akan melihat bagaimana boleh kita menggalakkan mereka lagi dalam melaksanakan tugas-tugas mereka. Terima kasih Terima kasih Yang Berhormat Pucung, sahabat saya. saya saya terima, kerajaan menerima pandangan yang baik itu yang berhormat Tuan Speaker, saya terus kepada Yang Berhormat Cameron Highland mencadangkan supaya hak-hak istimewa orang asli sebagaimana termaktub dalam perkara 8.5C Perlembagaan Persekutuan dipindah melalui pindaan dalam jadual ke-9 di bawah senarai 3, senarai bersama. Sebagaimana Yang Berhormat uh, sedia maklum bahawa perlindungan orang asli diperuntukkan di bawah uh, fasa dan juga perkara yang disebutkan tadi yang menyatakan bahawa hal perkara berkenaan kesamarataan tidak menidak sahkan atau melarang apa-apa peruntukan bagi pelindungan kesentosaan atau pemajuan orang asli di semenanjung tanah Melayu termasuk perizapan tanah atau perizapan bagi orang asli suatu perkadaran yang munasabah daripada jawatan-jawatan yang sesuai dalam perkhidmatan awam. Dalam menjamin perlindungan tersebut, Kajian Persekutuan telah pun menjalankan kuasa yang diperuntukkan daripadanya kepadanya melalui pelbagai cara antaranya melalui akta orang asli 1954 yang memperuntukkan perlindungan kesentosaan dan pemajuan orang asli di semenanjung tanah Melayu Akta orang asli ini merupakan inisiatif kerajaan dengan persetujuan semua kerajaan-kerajaan negeri yang pada masa akta ini dilaksanakan dan akta ini digubal untuk memberi kuasa eksekutif tertentu kepada kerajaan-kerajaan negeri. Merujuk kepada cadangan untuk meminda Perlembagaan Persekutuan berhubung dengan peruntukan orang asli ini, saya menyatakan kerajaan sedang menimbangkan perkara ini jika sekiranya perlu, ianya akan dilaksanakan dan saya yakin perkara ini bukan tidak timbul masalah 2 per majoriti kerana perkara yang baik, saya kira akan disokong oleh kerajaan maupun oleh pembangkang ya, tanya yang betul, saya ada banyak lagi perkara yang tak sempat saya habiskan oleh kerana masa telah habis Menteri, saya akan uploadkan segala uh, ucapan saya di dalam portal Menteri, kasih. Menteri boleh uh, ringkas saja, segala ringkas Menteri nak tanya ya. tentang laporan uh, SPRM terhadap timbalan Menteri ke, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komiti, apakah status terkini? terhadap saya tak uh, Timbalan Menteri. You, you, can check from the portal. Boleh jawab ya terkini. Yeah. Adakah file telah dibuka terhadap Timbalan Maksud Menteri? Masa sudah habis, dia ada dalam ni. Ya atau tidak, senang saja yeah. jawapan. Ya atau tidak. Ada tidak dalam, saja. ni, ya ada dalam ni. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Uh, saya sekarang...